Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Faqala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ahli Sayyidina wa maulana Muhammad. Alhamdulillah, pertama dan selamanya marilah kita merapatkan kesyukuran kita kepada Allah SWT dengan menyebut dan mengucapkan kalimah Alhamdulillahi Rabbil Alamin, dan berselawat ke atas junjungan besar Nabi Muhammad SAW dengan melafazkan kalimah Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bersyukur kita dengan izin dan limpah kurnianya dapat kita meneruskan kehidupan kita hingga ke saat ini, dapat kita meneruskan kehidupan kita di atas muka bumi Allah SWT ini. Semoga kita tergolong dalam golongan orang-orang yang sentiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Muslimin muslimat, tuan-tuan perempuan, para pendengar yang mati Allah Subhanahu Wa Taala, sikit perkongsian pada kali ini dalam borak-borak ilmu berkaitan dengan aib. Bila sebut tentang aib, ini merupakan satu perkara yang seharusnya, sewajarnya, sewajibnya kita menjaga aib, sama ada aib kita maupun aib saudara-saudara kita yang lain. Dalam sebuah hadis riwayat Abu Hurairah radhiyallahu an, bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud, tidaklah seseorang hamba itu melainkan Allah Subhanahu Wa Taala akan menutup aibnya di akhirat kelak apabila dia menjaga ataupun melindungi aib saudara-saudaranya yang lain. Hadis riwayat Imam Muslim. Muslimin muslimat, tuan-tuan perempuan Allah Subhanahu Wa Taala, dalam kehidupan kita ketika ini, masyarakat kini, diri kita kini, seringkali kita mendengar tentang seseorang yang sering diaibkan. Itu yang penyakit yang berlaku pada masa kini di kalangan masyarakat. Kita mahu menjadi orang pertama yang menyebarkan aib orang. Kita mahu menjadi orang pertama yang menyampaikan aib orang itu. Kita mahu menjadi orang yang pertama mendengar aib seseorang itu. Sedangkan disebut oleh baginda Nabi SAW tadi dalam sebuah hadis, barang siapa ataupun tidaklah seseorang hamba itu, bila dia menjaga aib hambanya ataupun saudaranya yang lain, Allah akan menutup aibnya di akhirat kelak, yakni hari kiamat. Maka di dunia ini, kita sebagai seorang yang beriman hendaklah kita melindungi ataupun menutup aib diri kita dan juga saudara kita yang lain. Janganlah sekali kita menyampaikan sesuatu yang tidak pasti, menyebarkan aib orang kepada orang lain untuk kepuasan kita, menyebarkan aib orang lain untuk keseronokan kita, menyebarkan aib orang lain untuk kegembiraan kita, sedangkan itu dilarang dalam Islam. Tuan-tuan perempuan, muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, dalam sebuah hadis yang lain Rasulullah SAW bersabda, barang siapa yang mencari aib ataupun kelemahan saudaranya yang lain, nescaya Allah Subhanahu Wa Taala akan membuka aibnya walaupun dia berada di dalam rumah. Hadis riwayat Imam At-Tirmizi. Jelas dalam hadis ini Rasulullah SAW menjelaskan, menyatakan, apabila kita mencuba untuk mencari aib ataupun kelemahan orang lain untuk disebarkan, untuk dihebarkan, untuk kepuasan kita, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan membuka aib kita walaupun kita berada di rumah. Walaupun di rumah, umpamanya kita sahaja di rumah ataupun kita terlindung dalam rumah, tetapi Allah SWT mempunyai kuasa, kebijaksanaan, kehebatan dia untuk membuka aib kita kerana kita tidak menjaga aib saudara-saudara kita, ahli keluarga kita, rakan-rakan dan sebagainya. Oleh yang demikian, tanamkan dalam diri kita keazaman yang tinggi untuk menjaga aib kita dan juga saudara-saudara kita yang lain. Jangan sekali kita buka aib kita kepada orang lain ataupun kita menceritakan aib seseorang itu kepada
rakan ataupun saudara kita yang lain. Tak ada keuntungan, tak ada kepentingan, tak ada kebaikan, manfaat yang kita akan dapat apabila kita menyebarkan aib seseorang itu. Sebaliknya, musibah, keburukan, balasan akan menanti kita apabila kita menceritakan aib orang ataupun kita membuka aib kepada orang lain. Semoga perkongsian ini sikit sebanyak dapat memberi sesuatu pada kita, dapat kita memperbaiki diri kita dari semasa ke semasa. Contohilah kepribadian dan akhlak Rasulullah SAW dalam menjaga kehormatan orang lain, dalam menjaga aib orang lain, tidak menceritakan kepada orang lain apa yang berlaku terhadap seseorang itu. Sebaliknya, menjaga keaiban, kelemahan seseorang itu, kerana itu adalah kelemahan, keaiban diri dia, maka lindungilah sebaiknya. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.